Hello my friend, macam biasa kod video semalam, bukan semalam ah, macam video sebelum ni kod dia 302. So siapa yang menang tu tanya. Okay, video ni pun ada kod. Okay, korang kena tunggu lah. Okay, bye. Jangan lupa 500 view eh. Kalau tak 500 view, macam biasa lah, lambat sikit lah video upload. Okay, thank you, bye bye. Thank you, Blackshot. Mission accomplished. L. Accomplished. And failed. Thank you.
Yeah. Woi, belakang lagi. Mission failed. Take no prisoners. Mission failed. Nah, betul. Mission accomplished. Mission accomplished. Macam mana boleh lepas sana?